makin sungguh itulah kemenangan akan mau dan menerima akan kemenangan yang sangat besar. Maka walaupun kita duduk dalam rahmat dan belas Allah Taala, kerana duduk di atas platform yang itu, kita rezeki memikul senjata sebagaimana umat-umat di zaman dahulu pegang patah perang dulu, iaitu mereka mengangkat senjata bersama dengan Rasulullah untuk membebaskan bumi Allah. Maka kita akan mengangkat enak dalam pilihan raya yang akan datang untuk membebaskan bumi Allah Malaysia daripada undang-undang baru, daripada undang-undang sekuler yang mana kata ulama dosa yang besar rakyat membiarkan undang-undang ciptaan manusia berkuasa di atas muka bumi kita. Yakinlah kita semua, kita akan dibalas oleh Allah dengan kebenaran sama ada lambat ataupun cepat. Istimewa orang muda yang masih datang, jangan lagi kita berasa malas untuk meneruskan perjuangan. Jangan anak kita yang belum lagi dilahirkan akan merasai nikmat kemenangan yang telah diceritakan pada hari ini. InsyaAllah, sebelum kita dalam keadaan, kita nak dengar takdir daripada orang muda sekali. Dengan berapa orang sangat hari ini sekali. Nama, bagaimana kata Zainal Abidin, kulihat hingga Abidin daripada depan belakang atas bawah. Sebelum saya menjawab soalan, tiga kali takdir, tanda kita hanya takut kepada Allah dan takdir bahawasanya semua keadaan yang ada adalah kecil belaka takdir. Untuk perjuangan dan peperangan kita yang hidup lama lagi. Mana petugas? Tidur ke? Lihat. Ada tak? Tak ada. Baik, apa tugas kita nak sanjikan tu?